Okay, this is botol untuk for wrinkle, untuk smile wrinkle. Untuk sekarang dia tengah buat treatment. We're gonna do the botox for the forehead. With this product from Korea. Okay, and then is it one shot? Yes. Berapa kali? Yes. Yeah. Yes. Sebab yang for me. Oh, you kan mesti sekali cucu. Oh, yes. Okay, I see. Okay, we start okay. Now. Okay, we ready. Okay, I ambil gambar apa gambar sebelum. Belum. Okay. Alright. Azah dah sampai kat bawah. Nak kena angkat lagi ke? Tak payah. Kan. Okay, dia tahu dah. Relax je. Bagi dia lebih kat situ tak apa. Yes. Okay. Just. Gimana? Just relax. Tebal ni punya ni. Tebal. Dalam. Okey, dua lagi. Dua lagi dah. Lepas tu dah habis. Tak ganti dah lah. Relax. Untuk English lah. Botox. Untuk muka asli. Tapi muka ni gambar sebelum. Kami kedut dulu.